Kalau imagine lah, kalau ini ada fireworks, not bad juga. Best. Kalau ada fireworks kau imagine lah, kau nampak benda ni. Kalau fireworks, kau lari ke? Kau stay lah? Aku rasa aku stay. Siapa lari? Apa? Kau tak ada idea apa untuk buat ini, new short films? Aku rasa aku nak buat short film about a bot thing. Apa Islam? Apa dalam? Video of orang-orang bot. Yang merepek Islam, takkan jadi je lah. So, aku pun rasa begitu. Fuck. Make some short film about bot thing. Lampu BMI ni masih ada? Tu lah. Macam bilang kau cari bangla. Merepek lah. Dari bangla ke atas apa? Macam bangla ni semua kan, kan? Itu working condition dia merepek kan? Jadi diorang terbang tu escape. Asal tak just ban everything in Singapore? Ban semua eh? Kalau kita eh? Don't ban everything lah. Asal lah. Basikal pun nanti kau tengok lah orang kat sidewalk nanti tengok orang. Ban basikal. Ban skateboard. Ban rollerblade. Ban smoking. Ban smoking. Chewing gum ban lagi lah. Ban lagi lah. Ban lagi. Asal tak nak ban gula-gula sekali pasal orang kan litter. Ban plastik. Kau tengok tu. Kau tengok tu. Tengok litter. Kau tengok tu. Litter juga. Ban cawan, ban straw, ban everything. Ban straw. Ban straw tu ban the straw ke atau bengkokkan dengan straw? Ban alama. Ban alama. Dah gelap. Beli koin gelap. Asal certain people born kulit gelap, some born tak gelap. Wallahualam semua. Wallahualam. Of course. Wallahualam shish kebab. Wallahualam shish kebab. Tak seriously, apa kau cakap tadi? Wallahualam bisawab. Kira hanya Allah yang tahu. Kan senang kau cakap hanya Allah yang tahu. Wallahualam shish kebab. Fish kebab. Shish kebab. Fish kebab. So dalam lembab semua sama. Mana jalan? Zah, kau dengar kentut? Nak. Aku kuat syak. Tak kuat. Aku minta air nak terkeluar. Dari tadi yang kata kira. Cawan ni aku cek lah. Muat kata lah. Aku tukar dalam, kau squeeze. Terus, aku rasa terus cair sebab aku minta air asid. Air asid. Air saya sedia. Okay, tak tahulah tu. Sam, muka aku macam hantu lah. Handsome. Kisah aku apik.